Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Best 510, 5 petang bersama saya Alia Jasmine. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mahu tindakan segera diambil sekiranya terdapat tanda kecenderungan ke arah ekstremisme dalam karangan rakyat Malaysia. Ia perlu dihenti dan ditangani segera sebelum timbulnya ancaman serius kepada keamanan dan kestabilan negara. Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskannya pada ucap pertama di Forum Antarabangsa mendampingi golongan muda untuk menjenayahkan perang dan mentenagakan keamanan di ibu negara. Kenyataan Pengerusi ASEAN Malaysia pada sidang kemuncak ASEAN ke-26 akan menggariskan 8 perkara yang menjadi keutamaan pertubuhan 10 anggota itu. Ia termasuk penubuhan komuniti ASEAN menjelang akhir tahun ini. Menteri Luar Datuk Sri Anifah Aman berkata, turut diberi keutamaan ialah menetapkan wawasan komuniti ASEAN pasca 2015 membawa ASEAN lebih rapat kepada rakyat dan memperkasa serta memajukan usahawan kecil dan sederhana SME di rantau yang didiami kira-kira 633 juta penduduk. Selain Lebuh Raya Utara Selatan Plus, Lebuh Raya Persekutuan 2 FHR2 turut terlibat dalam pemanjangan tempoh konsensi sebagai usaha kerajaan kurangkan bebanan bayaran tol dan kos sara hidup pengguna Lebuh Raya. Menurut Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM, dalam satu kenyataan, melalui penstrukturan semula kadar tol, pengguna kenderaan kelas 1 iaitu kereta hanya perlu membayar RM1.10 berbanding kadar tol perjanjian konsesi asal iaitu RM2.40. Pengguna juga boleh menikmati peratus kenaikan kadar tol yang lebih rendah. Para nelayan di Pulau Langkawi diminta mendaftar dengan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM bagi memudahkan mereka mendapat bantuan sekiranya ditimpa musibah. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman berkata, LKIM menyediakan bantuan melalui tabung bencananya yang hanya akan disalurkan kepada nelayan yang berdaftar sahaja. Beralih ke perkembangan luar negara. Seorang pegawai kanan PBB mengutuk serangan kejam ke atas orang awam di timur laut Republik Demokratik Kongo. PBB berjanji dan berazam untuk melindungi orang awam daripada menjadi mangsa dalam negara yang sering berperang itu. Martin Kobler terkejut dengan pembunuhan orang awam yang menyeru pasukan askar Republik itu dan misi pengaman di Kongo supaya meningkatkan kawalan keselamatan terhadap rakyat. Manakala di Zimbabwe, Presiden Robert Mugabe menentang keras serangan ke atas warga asing di Afrika Selatan. Beliau yang juga Pengerusi Kesatuan Afrika berkata, layanan buruk terhadap imigran tidak dapat diterima sama sekali berlaku di mana-mana negara sekalipun. Kempen ke arah meningkatkan udara segar sempena Hari Bumi di Manila, Filipina, beribu-ribu orang ramai menunggang basikal di jalan raya, utama bandar raya itu. Mereka berkayuh sejauh 15 km melalui kawasan pesisir bandar dan lebuh raya bertujuan mendidik warga kota tentang kepentingan alam sekitar. Di samping itu, mereka turut meminta lebih banyak laluan basikal disediakan. Dalam pada itu di Kuala Lumpur, para pelancong kini berpeluang memilih antara 74 pakej pelancongan berbasikal menarik untuk merasai pengalaman unik menerokai alam semula jadi di Malaysia. Ia berdasarkan maklumat yang terdapat di dalam buku Discovery Malaysia by Bicycle Guidebook. Buku terbitan Tourism Malaysia dengan kerjasama 32 agensi pelancongan tempatan menawarkan panduan kepada pelancong dari dalam dan luar negara untuk melakukan aktiviti berbasikal. Baik saudara, sekian saja Best 510. Terus ikuti Nasional 5 selepas ini bersama Farhatul. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.